Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, untuk video kali ini kita akan study, kita akan cuba jawab. Saya akan buat soalan writing part 1. Okay, writing, ingat ada 3 bahagian. Part 1, part 2, part 3. This one is part 1, which is balas email. Awak kena balas email. Dalam soalan tu dia akan bagi satu email. Awak kena faham email tu dia nak apa. Dan kemudian awak punya jawapan, awak kena jawab email tersebut. Okay, sekarang kita tengok dulu soalannya. Lupa baca dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fatah alayna hikmataka wa nashur alayna min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Right. Okay. Alright, okay. So, untuk soalan writing ni, awak kena faham soalan dulu, lepas tu barulah awak jawab. Okay, saya akan tolong soal. Saya akan tolong terangkan. You receive a message from your cousin, Daniel. Okay, awak dapat satu message daripada sepupu awak. Nama dia Daniel. Apa yang dia nak? Okay, ni Daniel, tulis kat awak. Hi. Okay, hi, tak ada nama kan? So, nanti bila awak tulis, dekat jawapan nanti awak boleh tulis nama awak sendiri. I want to spend the day with my brother before he leaves for university, for the university in the United Kingdom. Dan saya nak luangkan masa dengan abang saya sebelum dia pergi ke universiti di United Kingdom. So, sekarang di Malaysia, abang dia nak belajar kat luar negara lah. Okay. I'm thinking of a day out with him. Perhaps hiking, going to the shopping center, or taking a trip somewhere around our place. So, dia kata, saya terfikir nak keluar, nak luangkan masa dengan dia seharian. Macam, mungkin hiking ni apa? Panjat gunung lah, right? Mendaki gunung. Going to the shopping center, pergilah shopping, luangkan masa dekat shopping center. Ataupun, pergi berjalan-jalan, taking a trip around our place. Pergi berjalan-jalan lah, berjalan di sekeliling kawasan dia tu lah. Okay, di sekitar kawasan itu. Kalau macam kita ni bertepahat, kita jalan-jalan kat Utubahat lah. Contoh. Okay, ni sambung. What should we do? Okay, dia kata. Apa yang patut kami buat? Apa yang patut dia dengan abang ni buat? Let me know what you think. Maklumkan pada saya apa yang awak fikir. Jadi, so awak kena faham yang email ni, Daniel hantar dekat awak. Okay, contoh awak lah kan, right? Daniel hantar dekat kita, hantar dekat saya, hantar dekat awak. Untuk minta pendapat apa yang patut dia buat, okay? Sama ada pergi mendaki gunung ke, ataupun pergi shopping center ke, ataupun berjalan-jalan di sekeliling kawasan dia. Okay, so bila awak dah tahu, bila awak nak tulis tu nanti, bila awak nak buat draft tu nanti, awak kena plan yang email balasan ni, awak nak reply email ni, adalah sebab nak beritahu apa yang patut Daniel buat. Alright, apa yang patut Daniel buat. Okay, kita tengok terus jawapan. Ini contoh jawapan eh. Alright, okay. Email, daniel@gmail.com. Tu yang dia punya tu lah, tulis saja. Okay, sekejap. Tu Daniel, ni kepada siapa? Tu kepada Daniel lah, nak balas kepada Daniel. Subject, quality time with your brother. Okay, subjek ni boleh jadi apa-apa, tapi main dia lah. So tadi main ni tadi dia nak tahu apa yang patut dia buat kan dengan abang dia kan. So subjek kat sini mestilah yang berkaitan tu. So quality time with your brother, okay? Maksudnya luangkan masa yang berkualiti dengan abang awak. Okay, kita tengok. I think you should go hiking because you both love the outdoors. Jadi saya rasa awak patut pergi mendaki sebab awak berdua suka kan aktiviti luar, aktiviti outdoor lah. Okay, it will also be a good way for you to spend time alone. Dan ianya juga satu cara yang baik untuk awak meluangkan masa bersendirian. Bersendirian dengan abang dia lah maksudnya. You always talk about going to Bukit Janggut with your brother. Dia kata dulu, tak adalah cakap dulu, dia cakap, awak selalu cakap nak pergi mendaki Bukit Janggut dengan abang awak. Why don't you that? Dia kata, kenapa awak tak buat benda aktiviti tersebut? You will need quite a few hours to get there and back. Awak akan memerlukan beberapa jam untuk pergi ke Bukit Janggut dan pulang semula ke rumah. I think that will be a great place for both of you. So, saya rasa yang tempat tersebut akan jadi tempat yang baik untuk awak luangkan masa dengan abang awak berdua. You can do hiking, have a day trip and takes a lot of photograph for memories. Jadi, awak boleh buat aktiviti hiking, mendaki. Boleh ada macam jalan-jalan. Yelah kalau pergi trip tu, kalau macam kita Batu Pahat, kita nak pergi Melaka tu 1 jam, nak pergi JB 1 jam, nak pergi KL 3 jam. Contoh gitulah. Have a day trip and take a lot of photograph for memories. Dan ambil gambar yang banyaklah untuk kenangan. Yelah, nanti abang ni dah pergi jauh kan, dah belajar jauh kat luar negara. Since your brother can drive, it's very convenient for you to get there. So, dan alang-alang abang awak ni dah pandai memandu, dah boleh memandu. Ianya akan memudahkan untuk awak berdua pergi ke sana. Alright, tak payah minta tolong orang. Awak berdua je spend masa bersama-sama dalam kereta. Pergi ke Bukit Janggut ni lah. Let me know what you decide. Okay, jangan lupa maklumkan pada saya apa yang awak pilih. Alright, so ini adalah email balasan. Inilah jawapan. Cadangan jawapan lah. Awak boleh buat jawapan awak sendiri. Tapi main dia adalah awak kena jawab soalan what should we do. Apa yang patut dia ni buat, Daniel ni buat dengan abang dia. Alright. Okay, so saya akan buat
beberapa video lagi soalan yang sama. Writing part 1 ni, contoh macam ni, yang satu soalan saya akan cuba cari dalam 10-20 soalan dan saya akan terangkan macam mana nak jawab soalan tersebut dan jawapan yang mana, macam mana nak dapat markah penuh. Macam ni markah 20 markah kan? So kalau awak jawab macam ni, insyaAllah awak boleh dapat 20 markah. Okay, nanti saya akan terangkan di video yang lain macam mana dapat 5 markah untuk content, 5 markah untuk organisation, communicative achievement, satu lagi apa? Organisation, right? Dengan grammar, language, right? Okay, so itu saja untuk video kali ni. Saya nak awak salin soalan ni dan juga jawapan ni. Okay, video yang seterusnya kita akan belajar topik lain pula. Alright, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.